Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baik, jadi pada hari ini saya akan ya. membentangkan tajuk mengenai trend penyelidikan global berkaitan OKU merupakan satu analisis bibliometrik yang bermula tahun 1970 hingga 2025. Jadi uh, pembentangan pada hari ini turut melibatkan kumpulan saya iaitu yang pertama uh, ketua kumpulan kami iaitu Dr. Muhammad Zubir Abdul Majid uh, kemudian Cik yang Arumagam dan juga saya selaku uh, pembentang pada hari ini iaitu Muhammad Zaim Bezana Adnan uh, kami semua mewakili Universiti Kebangsaan Malaysia dalam membentangkan tajuk pada hari ini Hadirin dan hadirat sekalian eh, Orang kata tak kenal maka tak cinta ha, Jadi pada hari ini kita berkenalan dulu uh, Dengan apakah yang dikatakan sebagai OKU Dan juga apakah yang dikatakan sebagai uh, Analisis bibliometrik ini ha, Jadi uh, umum mengetahui bahawa Pendidikan OKU ini sangat penting eh terutamanya dalam pendidikan global eh, ke, dan semakin hari eh, semakin lama eh, pendidikan terhadap golongan OKU ini semakin mendapat perhatian eh kerana ia berkaitan dengan hak asasi manusia yang mementingkan keselamatan kesamarataan dalam pendidikan tanpa mengira status individu itu sama ada orang biasa ataupun orang OKU ini. Jadi eh, di sinilah peranan analisis bibliometrik ini. Analisis ini membolehkan penyelidik untuk mengenal pasti bagaimana eh, pola penerbitan dan juga kekerapan penulis yang ada dalam kajian yang dilaksanakan di uh, institusi serta bidang utama yang telah dikaji eh, meliputi di dalam Malaysia dan juga di peringkat uh, global, di peringkat terbangsa jadi kajian ini diperlukan uh, kerana mahu uh, satu maklumat yang sistematik yang berasaskan data diperlukan untuk menyokong kajian-kajian yang akan dilaksanakan uh, dalam bidang ini uh, pada masa akan datang uh. terdapat uh, tiga objektif kajian ini yang pertama iaitu objektif uh, yang utamanya. Yang pertama ialah memberikan gambaran keseluruhan bibliometrik tentang penyelidikan berkaitan OKU dan juga pembangunan kerjaya. Ha, kemudian yang kedua, objektif yang kedua, mengenal, uh, mengenal pasti 10 uh, negara paling produktif dalam kajian berkaitan dengan OKU dan juga kerjaya. Ah uh, manakala objektif yang seterusnya iaitu mengenal pasti uh, penumpuan utama kajian-kajian yang berkaitan dengan OKU dan juga kerjaya ini. Seterusnya adalah berkaitan dengan metodologi untuk kajian ini. Yang pertama sudah tentulah kita hendak uh, mengumpulkan data. Jadi untuk secara saintifiknya uh, global uh, output statistik global di analisis menggunakan ciri-ciri analysis result yang tersedia dalam perkalaan data WOS eh, atau Web of Science. Ha, jadi kita ambil perkalaan data daripada journal-journal daripada WOS lah. Uh, kemudian uh, lagi sekali perpustakaan data ialah melalui yang terkandung kita menggunakan Microsoft Excel 2021 untuk menyokong uh, analisis dan membantu dalam menyediakan uh, bahan itu kepada menterjemahkan bahan itu uh, kepada visual seperti jadual dan juga graf. kemudian yang ketiga pula iaitu visualisasi uh, geografi uh, di mana perisian map chart digunakan untuk mencipta peta dunia uh, yang menggambarkan jumlah penerbitan di seluruh negara yang paling produktif. Kita akan nampak peta dunia itu uh, berapa kajian yang ada dalam setiap negara tersebut. Kemudian yang terakhir metodologi uh, yang terakhir iaitu analisis rangkaian di mana Uh, voice viewer ni digunakan untuk membina dan memaparkan rangkaian dan perhubungan bibliometrik termasuk analisis co-accuracy dalam uh, sebagai kata kunci. Eh? Uh, jadi itulah method-method uh, ataupun langkah-langkah yang dijalankan dalam kajian ini. Pergi kepada prosedur pengumpulan data. Uh, jadi yang pertamanya kita akan tetapkan kata kunci eh? uh, untuk uh, bibliometrik kali ini uh, untuk kajian ini. Kata kunci dia adalah berkaitan dengan OKU uh, dan juga kejaya. Uh, jadi kita gunakan perkataan OKU dan kejaya sebagai kata kunci pencarian lah, eh? untuk search artikel-artikel. Kemudian uh, yang kedua, yang kedua ialah penetapan kriteria eh di mana kita memasukkan menetapkan kriteria kemasukan dan pengecualian untuk uh, untuk uh, beberapa artikel yang kita rasakan uh, tak perlu bersangkut-paut dengan analisis ini. Eh, kemudian yang ketiga, uh, kita ambil data dan memuat turun uh, 10780 artikel uh, dalam format tab limited ini uh, di mana uh, kami dah dapat uh, eh uh, uh, jerejener tempat yang berkaitan dengan ni. Okey, uh, kemudian yang terakhir ialah barulah kita analisis data menggunakan perisian uh, Voice Weaver ini. Baik, uh, dapatan yang pertama. Eh dapatan eh uh, yang pertama ialah kita dapati uh, dari segi uh, 10 negara yang produktif eh dalam kajian-kajian yang yang berkaitan dengan OKU dan juga kejayaan ini. Eh di mana yang pertama ha negara yang menadjui uh, analisis ini iaitu uh, negara Amerika Syarikat eh yang mempunyai 4498 eh uh, iaitu eh uh, Amerika Syarikat ini juga menjadi peneraju dalam advokasi hak OKU melalui undang-undang eh seperti Americans with Disability Act uh, ataupun uh, singkatannya ialah ADA. Aa, kita pergi kepada yang kedua. Aa, negara yang kedua ialah 1205 yang di uh, yang dilaksanakan oleh England. Aa, jadi sesuai lah England ini menyokong uh, agenda penyelidikan berteraskan keadilan sosial melalui Equity Act iaitu pada tahun 2010. Kedua negara yang ketiga iaitu negara Australia eh, mencatatkan 956 kajian yang mempromosikan akses saksama eh, kepada peluang kejaya bagi peluang bagi golongan LKU ini melalui National uh, Disability Strategy uh, di negara Australia. Kemudian yang terakhir eh uh, top 10 ni tapi kami senaraikan empat saja okey jadi uh, negara yang uh, yang keempat ni ialah negara Sweden iaitu mencatatkan 448 kajian yang mengutamakan uh, integrasi sosial dan juga model uh, kesejahteraan melalui pendekatan uh, sistematik. Uh, jadi inilah uh, antara negara-negara yang serta produktif eh, produktif terhadap golongan uh, EU dan juga kerjaya ini Baik, seterusnya tadi kita saya dah senaraikan uh, empat negara eh uh, uh, empat negara yang tertinggi. Jadi ini merupakan satu kita lihat pula pemetaan global penyelidikan OKU ini. Eh, uh, jadi pemetaan global penyelidikan eh, berkat dengan OKU dan Kejayaan ini menunjukkan dominasi yang ketara oleh negara-negara yang berpendapatan tinggi. Ah, uh, ini menunjukkan uh, hubungan langsung antara tahap pelaburan uh, dalam uh, R&D Iaitu kerangka dasar sosial yang inklusif serta keutamaan politik dalam menangani isu marginalisasi dalam tenaga kerja terutamanya dalam bidang uh, OKU ini. Nah Kita lihat uh, di mana Amerika Syarikat yang ramai yang mengetahui yang merupakan antara negara yang mempunyai pendapatan yang paling tinggi. Uh, dia menerajui pemetaan global pendidikan OKU ini. Kemudian diikuti oleh England, Australia, Canada, uh, Sweden, Jerman uh, dan juga Norway. Uh, inilah uh, tahap dia. Eh, tahap uh, bagaimana kajian-kajian uh, tentang OKU dan juga kerjaya itu uh, dilaksanakan Baiklah kita pergi kepada kluster yang terakhir iaitu kluster yang kelima yang berkaitan dengan kesejahteraan. Eh terdapat, terdapat uh, lima kata kunci uh, seperti yang dipaparkan uh, di mana kluster kesejahteraan ini menyelelahkan uh, kepentingan faktor psikososial dalam penyelidikan berkaitan dengan OKU dan juga kejaya. Eh uh, kata -kata, uh, kata kunci yang ini menunjukkan fokus eh, ada beberapa kata kunci seperti depression, quality of life and multiple sclerosis ini menunjukkan fokus pada kesihatan mental uh, dan kesejahteraan OKU dalam konteks pekerjaan itu. Jadi hasil dapatan dan juga analisis yang seterusnya Iaitu uh, Apakah dia penumpuan utama dalam penyelidikan OKU dan juga kejayaan kita Tengok secara dalam lagi okay. Hasil dapatan kajian telah menemukan sebanyak 5 kluster Dan 67 kata kunci bidang penumpuan Sepanjang tempoh 55 tahun ini Iaitu 1970 hingga 2025 ini eh? uh, Jadi uh, penumpuan kata kunci ini difokuskan kepada uh, Warna, eh, tema yaitu yang, uh, yang yang pertama iaitu kluster yang pertama ha, kalau lihat uh, di paparan uh, di mana ada warna merah eh uh, tema dia ialah ya tema inklusif ha, di mana uh, di mana kau nampak di situ ialah intellectual disabilities uh, autism dan sebagainyalah kemudian kita pergi kepada kluster yang kedua iaitu kluster berkaitan dengan tenaga kerja mengenai tenaga kerja uh, di mana dilabelkan dengan warna hijau itu eh kalau nampak warna hijau itu ada return uh, return to work, eh, work disability dan sebagainyalah kemudian kluster yang ketiga yang berkaitan dengan kajian polisi eh yang telah ditunjukkan dengan warna biru itu. Ha, kalau nampak tu ada mental health, COVID-19, education. Ha, itu merupakan kluster uh, yang ketiga yang berkaitan dengan polisi. Kemudian kita pergi kepada kluster yang keempat iaitu pemulihan eh dalam OKU dan juga kejayaan ini. Di mana warna kuning tu nampak. Ah ha, okay. ada pemulihan dari segi vocational, rehabilitation, eh rehabilitation ha, dan juga work, occupational employment dan sebagainya. Ha, dan yang terakhir itu kluster yang kelima iaitu ia berkaitan dengan kesejahteraan eh iaitu warna ungu yang dilabelkan dengan warna ungu itu iaitu multiple uh, seperti di at uh, depression, quality of life eh uh, dan sebagainya trauma eh uh, dan sebagainyalah itulah uh, apa ni penemuan secara mendalam eh, berkaitan dengan kajian-kajian yang telah dilaksanakan uh, berkaitan dengan OKU dan juga kerja ini kita bagi secara mendalam eh tentang kelas-kelas yang telah diwujudkan berdasarkan kata kunci OKU dan juga kajian tadi. Baik, uh, yang pertama eh iaitu kelas yang pertama iaitu kluster inklusif eh di mana uh, antara kajian yang popular eh, iaitu yang berkaitan dengan intellectual disabilities eh kata kunci dengan kekuatan pautan tertinggi ni eh TLS 358 dan kelas ini menunjukkan fokus utama penyelidikan pada ketidakupayaan intellectual ini dan implikasinya terhadap pendidikan dan juga pekerjaan. Ha, kita pergi kepada yang kedua iaitu transition. Eh, di mana kekuatan pautan sebanyak 214. Eh, kata kunci ini mencerminkan penekanan eh, terhadap proses peralihan daripada pendidikan kepada pekerjaan bagi golongan OKU. Terutama bagi mereka yang berada dalam kategori uh, yang adat sah. Okay. Kemudian inclusion pula eh kata kunci yang mu, yang wujud dalam tema inklusif ini Itu inclusion eh dengan kekuatan pautan 146 kata kunci ini menunjukkan kepentingan penyertaan sosial dan pendidikan inklusif dalam penyelidikan berkaitan dengan OKU eh selaras, selaras dengan prinsip uh, kesamarataan kesama dan juga hak uh, asasi manusia bagi kelas yang kedua pula eh uh, iaitu kelas tenaga kerja eh di mana pautan yang tertinggi iaitu yang catatkan yang, yang ialah sebanyak 287 iaitu return to work Aa, kemudian diikuti oleh unemployment aa, sebanyak 264 aa, pautan, kemudian kita ada work disability mana kekuatan sebanyak 195. Eh, kata kunci ini yang menunjukkan penyelidikan tentang ketidakupayaan dan berkaitan dengan pekerjaan. Jadi kluster tenaga kerja dia mencerminkan satu orientasi penyelidikan terhadap aspek uh, ekonomi dan keboleh, uh, keboleh kerjaan, eh, OKU walau bagaimanapun desi ini berisiko mengukuhkan pandangan medical terhadap ketidakupayaan yang menilai OKU berdasarkan kemampuan kerja semata-mata. Kluster yang ketiga pula eh yang berkaitan dengan polisi, kluster polisi di mana ada empat eh kata kunci yang telah dikeluarkan iaitu yang paling tinggi ialah mental health 237, kemudian education 149 kemudian gender 105 kemudian covid 19 dengan kekuatan pautan sebanyak 77. Ha, jadi ini adalah merupakan kajian-kajian yang berkaitan dengan uh, polisi, eh, iaitu berkaitan dengan OKU dan juga kajian ini. Akhir adalah kelas yang keempat, iaitu kelas yang berkaitan dengan pemulihan eh di mana kluster pemulihan ini menunjukkan kata kunci kata kunci vocational rehabilitation uh, dengan kekuatan pautan yang paling tinggi iaitu 422 uh, tinggi diikuti oleh uh, work eh kata kunci work itu eh uh, 268 uh, dan juga supported employment uh, 244 eh kelas ini mencerminkan uh, keterlibatan penyelidikan dalam pembangunan uh, intervensi praktikal untuk menyokong OKU dalam konteks pekerjaan Ha, jadi wala bagaimanapun ha, jurang yang ketara wujud dalam aplikasi universiti ini ialah merentas konteks uh, budaya dan juga ekonominya. Kajian-kajian yang dilakukan masih lagi berpusat di negara berpendapatan tinggi walaupun bukti menunjukkan bahawa model seperti IPS iaitu individual placement and support mampu disesuaikan dalam konteks negara yang membangun. Baiklah kita pergi kepada kluster yang terakhir iaitu kluster yang kelima yang berkaitan dengan kesejahteraan. Eh terdapat uh, lima kata kunci uh, seperti yang dipaparkan uh, di mana kluster kesejahteraan ini menyelaskan uh, kepentingan faktor psikososial dalam penyelidikan berkaitan OKU dan juga kejaya. Eh uh, kata -kata, uh, kata kunci yang ini menunjukkan fokus eh, ada beberapa kata kunci seperti depression, quality of life and multiple sclerosis ini menunjukkan fokus pada kesihatan mental uh, dan kesejahteraan OKU dalam konteks pekerjaan itu terdapat beberapa jurang penyelidikan OKU dan kejaya. Eh, yang pertama, jurangnya adalah uh, kekurangan integrasi. Eh, di mana integrasi antara pendekatan dasar, universiti, tempat kerja dan juga kesejahteraan psikososial dalam penyelidikan yang berkaitan dengan OKU dan juga kejaya. Baik, yang kedua pula, iaitu ketidakseimbangan geografi. Eh, yang ketiga, uh, kekurangan suara OKU. Eh, di mana pemerkasaan sebenar melalui suara OKU dalam penyelidikan ini masih lagi rendah eh, membuktikan keperluan kepada metodologi partisipatif pasti, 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 pasti. Okay, yang terakhir iaitu pendekatan interseksional. itulah jurang-jurang uh, uh, dalam penyelidikan OKU dan juga kajian Yang terakhir adalah apakah dia implikasi uh, kajian ini? kan uh, ada empat uh, kategori implikasi kajian ini. Yang pertama iaitu dasar awam. Eh, kajian ini membuktikan bukti empirikal untuk pembuat dasar dalam merancang strategi yang lebih inklusif uh, dan responsif terhadap keperluan OKU dalam konteks pekerjaan. Uh, kemudian Uh, implikasi, implikasi yang kedua amalan sokongan kerjaya eh, dapatan kajian boleh membantu pengamal dalam bidang sokongan kerjaya untuk merancang intervensi uh, yang lebih berkesan berdasarkan bukti penyelidikan di peringkat global Kemudian yang ketiga implikasinya adalah hala tujuan penyelidikan eh, ahli simbolik ini mengenal pasti jurang penyelidikan yang boleh diterokai oleh penyelidik, penyelidik masa hadapan terutamanya dalam konteks integrasi antara pendekatan dasar, intervensi, tempat kerja uh, dan juga kesejahteraan psikososial. Dan yang terakhir iaitu kerjasama antarabangsa. Kajian kerja ini menunjukkan kepentingan kerjasama antarabangsa dalam penyelidikan berkaitan OKU dan juga kejayaan. Terutamanya untuk menangani ketidakseimbangan geografi dalam penyelidikan yang berkaitan dengan OKU dan juga kejayaan ini. Hadirin hadirat saya ada kesimpulannya artikel ini memberi gambaran yang menyeluruh berkaitan dengan pendidikan OKU dan juga kejayaan ini Ha, jadi, kajian melalui kajian ini mendedahkan bahawa negara-negara yang berpendapatan tinggi mendominasi ha, penyelidikan yang berkaitan dengan OKU dan juga kejayaan ini seperti Amerika Syarikat, England dan, dan Australia iaitu sebagai penyumbang utama dalam kajian ini. Jadi, kajian-kajian bibliometrik ini seperti ini perlu diperluaskan kerana usaha ini penting ha, dalam memperkukuh ekosistem penyelidikan yang lebih reflektif dan responsif terhadap keadaan semasa. Ha, jadi, pemahaman yang mendalam terhadap struktur seperti ini berupaya memimping ha, hala tuju ekonomi yang lebih strategik dan bermakna dalam kajian yang berkaitan dengan pendidikan OKU. Jadi, setakat ini sahaja pembentangan sahaja pada hari ini. Ha, saya harap ia memberi manfaat kepada semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.